Saya pernah dengar Nabi Isa akan datang akhir zaman, Islamkan semua orang termasuk orang kafir. Betul ke dok? Dok betul, tak ada kata gitu. Yang dia katanya Nabi Isa turun daripada langit akhir zaman bukan mengislamkan semua orang, iaitu menjadi pemerintah yang adil selepas daripada zaman Imam Mahdi. Faham tak? Ne? Lepas zaman Imam Mahdi mengalahkan tentera Yahudi, maka Nabi Isa nak dilantik menjadi khalifah. Dia akan menjalankan syariat Nabi Muhammad dan mempatuhkan salib dan membunuh babi. Benda makna patuh salib, benda makna bunuh babi, kejar babi, tembak babi Nabi Isa. Hei, itu bukan tugas Rasul. Dari naik khabar atas gereja, Nabi Isa repis salib. Kan, ni simbolik, kata ulama. Maksudnya, dia membatalkan agama Kristian. Faham? Dia kata agama Kristian adalah batil, tidak sebenar. Aku bukan anak Tuhan, aku hamba Tuhan. Itu maksud mematuhkan salib. Dan aku tidak dibunuh di batang salib. Tahu tak? Dia membatalkan dakwaan ajaran Kristian. Itu maksud patuh salib. Dan bunuh babi, orang Kristian mengatakan Nabi Isa menghalalkan makan babi. Orang Yahudi tak kata Nabi Musa kata halal. Kerana dalam kitab Injil, kitab Taurat, kitab Quran, haram babi belaka. Tak boleh makan, tiga kitab. Faham tak? Tapi bila Nabi Isa wafat, dia kata boleh makan. Nabi Isa kata boleh makan. Maka orang Kristian putih makan tak babi ni? Makan babi. Oh Allah haram. Nah, Yahudi, dia banyak tukar bak hukum uduk. Tapi bak makan babi, dia tak tukar. Kekal haram siapa lening. Betul tak? Maka di Israel tak ada beli babi untuk dimakan, beli babi untuk ekspor ke negeri Kristian. Kerana dalam agama Yahudi tetap haram makan babi. Nah, maka Kristian dia dongeng, dia kata Nabi Isa boleh makan babi, maka makna membunuh babi, membatalkan pula akan hukum halal makan babi. Ini adalah karut. Itu maksud dia. Ya? Haa.